Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama hamba adalah Tok ataupun boleh panggil dengan nama Balang Kosong. Hari ini Tok mencari kebahagiaan di Bukit yang terletak di Sungai Siput, Perak. Okey, malam ni sebenarnya Tok akan main satu seruling, main lagu. Jadi lagu tu Tok tak tahu nak main lagu apa sebenarnya. Kita tengok apa lagu yang keluar, ikut mood yang ada dekat bukit ni. Kalau tersilap tu minta maaf lah. Semoga terhibur.